this is our showroom. Kita punya showroom ni kita buka di Bani tahun 2012. Sebelum ni kita ada dekat Sri Kemangan daripada tahun 2003. So this is it. This is our showroom. Boleh muat dalam 6 biji kereta kat sini. Kita punya parking dekat luar yang korang tengok semua tengah beratur kat luar ni. Tapi kita punya service center ada di bawah. So jom. Service center ni daripada tahun 2012 sekarang dah 2013, 11 tahun in operation, 7 days a week, almost 365 days a year. So kita ni memang tak tutup. So kedai ni dah due for renovation and update. Kita nak kena tukar tiles bawah ni, kita nak buangkan kita punya skeleton ni. We have a bunch of new changes that supposed to come supaya orang dapat kawasan yang lebih selesa untuk orang datang untuk servis. Okay. 7 hari seminggu kita buka. Kita buka daripada 7 pagi sampai 7 malam. Last sales dengan after sales. Okay. Kita punya servis center ni baru upgrade kita punya lantai. And kita ada dalam 20 servis bay dalam servis center. Satu bulan kita boleh servis dalam 3,000 kereta. Satu tahun lebih kurang 30 ke 40,000 bibit kereta dalam tu. Setahun global MAT is about 50,000 car servicing between sini dengan also our nilai punya branch. Our nilai branch is 3 times bigger daripada Bangi punya showroom create center ni. So dekat nilai facility is a bit more advanced, a little bit more updated sebab dekat nilai kita baru siap bina tahun 2021 siap. So that one is our newest facility. So sekarang ni kita nak update and upgrade kan Bangi punya service center. Okay. Okay korang, assalamualaikum. Alia ada kunci untuk kereta HR-V yang sangat-sangat cantik. Tadi Alia duduk kat sana, Alia nampak macam ya Allah cantiknya kereta ni. Super cantik. Okay, dengan colour dia memang menarik sangat. So korang tengok ni. Oh my god, dalam ni. Memang sah kita suruh Big Boss beli kereta ni juga, okay? Beli kereta ni. Ha, cantik. Kalau korang nak dapatkan kereta ni, silalah datang ke Honda Global MT Bangi dan nilai. E-brake, apa beza e-brake dengan handbrake? Minta maaf lah, saya tak tahu buat kereta. Sebab yang electronic parking brake ni, Dia boleh park sendiri juga ke macam dekat? Tak, ekor je boleh. Oh, ekor je boleh. Yang ni kita ada reverse view, dah ada 3 view juga. So ada kamera luar jugaklah yeah, semua. Okey. Selain so, daripada tu ni, horsepower dia semua tinggi. Horsepower semua tinggi. Yeah. Lagi apa lagi yang menarik? Ni pedal shift yang macam tadi kita explain tu ada overtake brake, ni button Honda Honda sensor button lah. Okey. So kalau tertidur ke, letih ke, make sure korang on button ni eh. Yes. Takut kalau terkiri ke kanan ke dia tu balik. Eh, kalau perempuan-perempuan buat kereta ni smart lah. Smart sangat. Smart oh. Belakang dia macam Lamborghini urus pun ada kak. Eh, belakang dia macam Lamborghini urus sikit. So, lift. Okay. Bagus. Ini kalau pergi IKEA shock ni. Ya. Dia daripada belakang boleh ke daripada depan? Sabar aja ya. Mana ke belakang apa? Tolak ke dalam. Come. Alia buat. Let's see Alia boleh buat ke tidak. Let's see I can do this. Yes. Oh, senang sangat. Oh, power lah. Cantik lah ni, kau tengok ni, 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 ni. Ni, very cantik, cantik sangat. Tengok ni lah, lain sangat. Very nice. Yes, ada USB port, ada aircon juga. Dia punya seat pun best lah. Oh, ada line merah. Okey, harga Civic ni mula dia berapa? 20. Ah, 120. Mula dia 120 juga. Eh, 120. Yang ni ada stop tak pun? Yang ni waiting list juga. Waiting list juga, bos.
tambah pengguna global MT bagi dan juga nilai. Kalau kat bagi ni kita nak buat review sikit, tapi kat nilai pun ada. Okay. I adore Avenues.